Okay guys, welcome back to my channel, SAR channel, SAR YouTube channel. And today I want to unboxing semua Beyblade aku daripada Takara Television, iaitu Beyblade Deep Phoenix. Aku beli kat Korea. Kan cu aku baru balik daripada Korea, jadi dia belikan aku Beyblade Deep Phoenix. Dan lagi satu iaitu Beyblade Z Achilles. Z Achilles. Aku dah buka dah logo dia. Kalau korang tengok kat sini. Jadi macam aku akan terangkan dan aku takkan tunjuk packaging dia. Okey, kita tengok intro dulu. Okey. Sekejap Okey, macam biasa dekat depan aku sekarang ni terdapat satu Beyblade, iaitu Beyblade Deep Phoenix. Aku akan unboxing dulu Beyblade Deep Phoenix. Jadi kita masuk part yang pertama. Untuk part yang pertama, tengok dia punya packaging lah. Dia punya part ialah B131, iaitu Beyblade ke 131 dia mengeluarkan. Ini ada logo Chaojet. Atas ni ada logo basis tu. Lepas tu kat tepi ni aku tak lupa dah. Ni ada logo Beyblade daripada Korea VC. Ni ada tulisan Korea. Dekat tepi ni ada tulisan Takara Tomy. Okey, kita tengok dekat atas ni. Okey, atas dia ada gimmick dia. Gimmick dia ialah armor dia. Mancul. Aku dah kat stiker dah. Sekejap. Apalah. Ni armor dia. Dan kalau armor dia boleh terdapat dekat di dalam Perfect Phoenix. Revive Phoenix. Okey. Tengok dia punya atas. Dia punya sini. Okey, dekat belah sini kita dapat dengan lebih jelas Beyblade Deep Phoenix. Dekat sini ada logo Chaojet. Ni ada dia punya gimmick. Dia terangkan satu-satu part. Ni ada tulisan DP untuk Deep Phoenix. And the Deep Phoenix .0.80 at driver. Okay, ni aku punya ni. Sekejap. Apalah punya kamera. Aku beli GoPro mahal-mahal, tak elok juga. Okay, ni dia punya part. Kita ada layer, disc and driver. Oh, cahaya kacau lah. Tak apa. Okay. Ni pakai GoPro pun. Aku pun pakai GoPro. Tak tahu nak agak apa. Sebab aku dah buat pakai stiker. Okay. What is that? Tak apa, kita teruskan. Ni kat sini, atas ni ada logo Beyblade untuk Korea versi. Dan Beyblade ni adalah jenis defense type. Apalah kamera. Ni dia punya layer disc driver yang dipasang. Layer dia telah dipasang dengan armor je. Okay, jadi tak ada apa yang menarik. Let's go, kita aku macam biasa aku akan terangkan satu part yang terdapat dekat dalam aku punya. Okay. Okay, sekarang kat depan aku sekarang ada, aku dah buka dah dia punya ni kat dalam packaging dia. Firstly, kita tengok dia punya kodis 0 sesuai untuk stamina dengan defense types. Okay, ini dia punya driver dia nama Atomic. Dia tak ada apa yang menarik, sama macam Beyblade apa, Hazard Caballiers, kita boleh nampak. Okay, ini dia punya layer. Dia punya armor dia boleh pasang. Ni dah. Aku baca tadi kalau kita tukarkan armor dia mana? Dan kalau macam ni, sekejap.
Ni ialah perfect finish. Tak buka. Okay, now kita masuk video yang kedua. Video yang kedua sekejap. Okay, aku dah buka dah. Okay, sini ada gambar Zat Achilles, bisa 31, takonomi, ada logo Beyblade macam biasa. Zat Achilles, ini ada Zat Achilles .11.zactive. Kita tengok belakang, ada logo Beyblade. Ni untuk balance tight. Ni ada blader yang tengah main. Ni layer distance driver. Okay, tak ada apa, menarik. Ni logo, aku dah buka dah. Launcher aku. Bip. Sumpah. Okay, ni launcher aku punya. Cun. Okay, now aku akan terang. Aku dah pasang stiker dah. Memang cun. Cun. Dan dia berkombinasi 1, 2, berapa kali? 4 kali, iaitu merah, silver, gold dan biru tengah ni. Kalau korang nampak pun biru tengah ni. Okay, now kita masuk part yang kedua, iaitu dia extend mode. Extend mode nya boleh tukar antara kita nak apa mode. Ya, buka dulu. Okay, now kita berada dekat dalam apa mode. Up mode kita panggil. Tadi lower mode, sekarang upper mode. Tadi lower mode, sekarang upper mode. Nampak kan perbezaan dia? Dan ni dia punya kodis. Tak best sangat. Kalau korang tengok, kodis dia masuk best. Jadi let's go kita battle. Okay, aku tak nak buat battle, malah. Okay, see you again. Bye.